Taikong kuchulu de hai si. San leo. Please say hi na. This is their field. This is, I don't know. Terrace bambu ye taikong lura song timake. Long man lal lewa tamang ye taikong. Yeah, hey, sure. I'm dressed by my ear. Hey, camera hadi. I believe to lungram de. To lungkem de. Please more. Please add more. Hey. Full of my ear views, eh? Woo! This is the hut. Handun nang kama dolanya. Widi, junior youth. Aliu bunga, Aliu bunga. Aliu bunga, Alin bunga. Kau bantu kau macam. Another hut? See, so cozy. I'm not going to get it back. I'm not going to get it back. Kum original ngor apa deh? Original. Dijual apa ngor macam? Kain dulu ni. Berdrop, berdrop. Berdrop. Boleh ni. Yo, kunta lagi. Ani beginner ada balik sorot tade. Ada nama orang lain macam mana? Pak belum nama ni apa yang jual ni? Mereka kemas. Macam interview. Mereka kemas. Mereka kemas. Interview. Oh interview. Interview. Macam mana? Macam mana? Macam mana? So. Interview. Lulu. Kontra. Kalau boleh ni. Hmm. Mereka kemana tu lo? Ha? Mereka mana? Mereka sama ke? Wee, jangan kemana? Ha, hendak kamu siapa he? No full stop. Ha? Nyalah nak kepetkan. Nyalah kau siapa? Nyalah kau siapa? Tilun lung, tamil kiu
sa nang khu sau khai ye pam pam tree.